Hai, assalamualaikum. Apa khabar semua guys? Oh, macam mana hari ni? Hari ni hari apa? Hari Jumaat kan? Oh, sampai kredit pagi sampai habis lah guys. Ini semalam punya cerita ni. Your current balance of RM5.07 is insufficient for one of your registered service time. So nak kena top up guys. Nak kena top up. Hari ni Friday, hari Jumaat guys. Hari Jumaat ni mantap guys. Mantap. So, kita nak buat lanjutan sedikit. So kita nak top up. Berapa kita nak top up guys? Top up ekor RM5 hari Jumaat, kita letak RM50, 90 sen. Banyak cukup lah. Cukup tak? Ada 55. Alhamdulillah. Okey guys, kita nak mulakan lanjutan kita kejap lagi. So harap-harap adalah. Macam biasalah ni guys, ini rutin sebagai Grab car driver. Nak kena buat health hygiene declaration ni. So memang wajib. Kau tak jauh tak masuk. Satu lagi, kalau kata ada yang untuk apa? Self verification, muka lah. Itu tujuan keselamatan. Okay, so hari ni hari Jumaat, 4:30 dah. Sekejap lagi kita nak on. Kita kasih on sekejap, nanti kejap lagi. So Pak Karim doakan semua masyuk pada hari ni guys. Hari Jumaat guys, rancak hari ni. Selalunya lah. Anyway, check it out guys, check it out. Good luck to all friends, bye.